Bye bye. Bye bye bye. Thank you. Thank you. Good. Pagi. Halo. Hello. Hello.
Selamat pagi. Halo. Halo. Hello. Pagi. Lagi. Hello. Hello. Okay. Okay. Sedikit. Sedikit.
Ukraine. Ukrainian. Satu aja.
lagi. What name was this? Marlin. Can Marlin? Marlin.
Hello. Pagi. Thank you. Hello. Hello. Pagi. Untuk apa terus? Terus speak bahasa. Pagi.
Pagi. Pagi. Pagi. Bahasa sedikit. Oh, dari mana? Ubud. Ubud. Yeah, for YouTube. Yeah. What other channel? My channel, Relax and Travel. Relax and Travel? Yeah. Ada Ordu? What? Coba, sampai jumpa. Bagus. Kamu? Hello. Pagi. Pagi. Mau ke mana? Mana dia tahu ya? How are you? Bagus. Hello. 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 Oh, hello. Hello, good morning. Good morning. Pagi. Hai, ada apa?
atau? Pagi. Pagi. Oh. Hello. Sama ke man bas. Ini dah ada. Udah ada kok loh. Oke. Pagi. Lagi? Ya, bikin apa tu? Hah? Apa? Lagi?
Pagi. Pagi. Halo. Halo bos. Walking. Okay, yeah. Where you come from? Ukraine. Ukraine. Yeah. Ah, Zelensky. Yeah. Okay, presiden. Yeah. Okay. Sampai jumpa. Oh, sampai jumpa. Where you stay here? Ubud. Hello. Hello, how are you? Hey, sampai jumpa.
Sampai jumpa. Sama-sama. Terima kasih. Apa kabar? Bye. Sampai jumpa. Dadah. Halo.
Hello.